Jika anda memerlukan sebuah komputer riba gaming yang boleh menggerakkan permainan-permainan komputer moden pada resolusi yang cukup tinggi dan juga kadar bingkai yang boleh dikatakan cukup sesuai untuk dimainkan, MSI mungkin ada sesuatu untuk anda. Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nazrin dan ini adalah pandangan pertama saya mengenai laptop gaming terbaru daripada MSI iaitu MSI GF75 Thin. Jadi saya akan bermula dengan spesifikasi laptop ini ya. Ia dikuasakan oleh CPU Intel Core i7-9750H yang merupakan salah sebuah daripada CPU Intel generasi ke-9 yang baru sahaja diumumkan oleh pihak Intel. Dalam pada itu, ia juga mempunyai memori DDR4 sebanyak 8GB, storan SSD sebanyak 512GB dan juga kad grafik Nvidia yang terbaru iaitu Nvidia GeForce GTX 1650. Ya, apa yang menarik lagi mengenai laptop ini ialah kami mulakan dengan paparan dia iaitu merupakan paparan 17.3 inci yang dimuatkan di dalam sebuah rangka komputer yang bersaiz 15.6 inci. Yang ini dapat dilihat melalui bingkai komputer riba ini yang cukup nipis sekali yang boleh dikatakan hampir nirbingkai. Dan dalam pada itu, dari segi rekaannya pula, ia cukup menarik kerana ia menggunakan logam aluminium untuk kebanyakan bahagian daripada laptop ini. Termasuklah rangka belakang paparan ini dan juga bahagian dalam komputer riba ini pada bahagian papan kekuncinya. Bergerak daripada situ, dari segi I.O. pula, komputer riba ini dimuatkan dengan 3 palam USB 3.1 Type A, 1 palam USB 3.1 Type C, 1 palam HDMI dan juga 1 palam RJ45 LAN untuk sambungan internet berwayar. Sayangnya, boleh dikatakan komputer riba gaming moden pada hari ini nampaknya sudah mula membuang pembaca kad SD yang biasanya akan dimuatkan sekali di dalam komputer riba gaming ini. Ini mungkin kerana seperti namanya yang dikatakan GF75 Thin, komputer riba ini cukup nipis, boleh dikatakan agak nipis sekali. Jika anda ingin menggunakan komputer riba ini untuk dibuat jalan ke mana-mana, memang boleh dikatakan tidak ada isu kerana jika anda mempunyai sebuah backpack yang boleh dimuat yang boleh memuatkan sebuah laptop 15.6 inci, komputer riba ini memang tak ada isu langsung untuk memuatkan. Komputer riba ini juga dimuatkan oleh sebuah papan kekunci yang dicipta oleh SteelSeries dan ia merupakan sebuah papan kekunci yang bersaiz penuh di mana ia mempunyai semua kekunci yang termasuklah juga papan kekunci numpad. Dalam pada itu, kami dapat lihat rekaan di sini ia cukup menarik kerana bahagian papan kekunci ini boleh dikatakan padat dan bahagian atasnya hanya dimuatkan dengan sebuah butang kuasa di mana keseluruhannya ialah bahagian rangka logam yang digunakan untuk menyejukkan sistem komponen dalaman. Saya sempat bermain dengan beberapa permainan komputer pada komputer riba ini termasuklah World War Z dan juga seperti Apex Legends dan sebagainya. Boleh dikatakan bahawa untuk permainan-permainan yang boleh dikatakan sebagai permainan e-sports dan sebagainya yang laptop ini boleh menggerakkannya tanpa sebarang masalah. Tapi jika anda inginkan sesuatu yang boleh digerakkan melampaui batasan 60 frame per second, mungkin agak sukar kerana paparan laptop ini sendiri memang maksimum kalau segala semula bingkai dia adalah ditetapkan pada 60fps saja. Walaupun begitu, anda boleh memainkan permainan-permainan seperti Apex Legends, Overwatch, Dota 2, League of Legends pada resolusi Full HD tanpa sebarang masalah dan juga tetapan yang pada tahap sederhana dan juga tinggi bergantung kepada spesifikasi permainan tersebut. Daripada itu, saya ingin bercakap juga sedikit mengenai rangka laptop ini. Ia memang nampak agak premium kerana bahagian belakang paparan dan juga bahagian papan kekuncinya seperti saya katakan tadi diperbuat daripada aluminium. Kan tetapi jika anda lihat pada bahagian paparannya nampak sedikit nipis dan mempunyai flex. Ini adalah kerana bahagian belakang sahaja yang mempunyai rangka aluminium tetapi rangka dalamannya masih lagi menggunakan plastik. Dan gabungan kedua-dua bahan ini menyebabkan walaupun bahagian luarnya agak tegap tetapi bahagian dalam memang boleh katakan agak bergoyang. Satu lagi isu yang saya dapati pada komputer riba ini ialah bahagian butang Windows terletak di bahagian kiri papan kekunci bukan pada bahagian kanan. Isu ini kerana saya lebih biasa menggunakan butang tersebut dengan menggunakan tangan kiri saya dan bukan tangan kanan. Sekian saja pandangan pertama saya mengenai laptop gaming MSI GF75 Thin ini. Saya akan mengulasnya di laman web Amas tidak lama lagi.
Anda telah bersama saya, Nazrin, Majulah Teknologi untuk Negara.